Kalau sebuah negara tu, kita hantar pendakwa kita, dia terima. Tak apalah silakanlah kau nak sebarkan dakwaan kau. Aku tak nak masuk Islam. Tapi aku izinkan kau sebarkan kau punya idea kepada rakyat dia. Kita tak ada masalah. Kita takkan seram dia. Tapi jenis yang no. Get out. I don't want my people to hear anything about Islam. Say so, you no, know, you don't have the right. This is people's freedom of choice, intellectual freedom. They need to hear all the choices that is available. Ini yang membuatkan saya setuju dengan permintaan sebagai orang-orang bukan Islam you buat yang sama kepada kita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. You kata kita tak boleh sebarkan agama kita. Tapi you dalam sejarah, you tuntut supaya kita buka pintu untuk you sebarkan Islam. Betul tak? So dikata di situ ada ketidakadilan. Dan saya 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 terima uh, apa pendirian mereka itu. Dan kita bila tengok ilmu kalam pun, kalau kita lihat para ulama kita dia orang tak berapa sensitif sana. Kita tengok ketika uh, di Andalus bagaimana ulama Islam, Kristian, Yahudi berinteraksi dalam la convivencia. Ini terkenal ya. Eh? Bagaimana ulama-ulama daripada agama-agama yang berbeza berinteraksi di dalam Baitul Hikmah. Sebab apa? Sebab pada waktu itu, umat Islam dah sampai satu tahap yakin diri. Kita tak boleh asyik nak tutup pintu. Kalau kita asyik tutup pintu, orang akan ragu dengan kita. Orang akan kata hang ni apa, -apa nak asyik tutup pintu, orang ajak debat je lagi, Ajak debat je lari. tu guna kuasa? Hang nak sembunyikan sesuatu ni. Uh, itulah yang dituduhkan oleh seorang uh, uh, ilmuwan daripada India yang datang ke Baghdad mencabar orang Islam. Dia kata kamu ni Islam ni tersebar dengan pedang dia bukan sebab agama kamu betul. Kamu guna kuasa aja. Kami kalau ada kuasa pun maksudnya agama kami akan tersebar. That means you and I are the same. You have no upper hand. So khalifah tercabarlah waktu tu. Nah, saya dah pernah cerita kisah ni. Khalifah tercabar. Khalifah pun panggil lah ulama-ulama debat. Debat kalah. <laughs> sebab tak biasa berdebat. So akhirnya dia orang sedar bahawa dia salah panggil orang bukan semua ulama boleh berdebat kan akhirnya dia orang panggil seorang mutakallim ahli kalam hmm. ahli kalam tu akhirnya dumb founder dah scholar hmm. so ini penting ini hmm. dan kita kenapa nak takut kalau kita takut kita tak yakinlah agama Islam ni benar hmm. kita dah jadi macam calik kan kita dah jadi macam islamofob islamofob lain yang bila dia dia diajak debat dicuba lari akhirnya orang sangka kenapa kau lari ya? kau tak confident dengan argument kau sendiri ke kita lari selalu nak lari lari dia kata oh, agama bukan debat-debat yes nampak you nak selamatkan iman you tapi ini membuatkan orang ragu kepada Islam dia orang pun ada hak nak dengar. Dia orang pun ada hak untuk cabar kita. Uh. Allah pun suruh dia orang cabar Quran kan? Kalau kamu nak pastikan Quran ni daripada aku, check, ada percanggahan tak? Allah invite them. Kita pula tutup pintu, tutup, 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 tutup. Allah invite. Ya ustaz, dulu boleh lah. Sekarang ni mana ada orang boleh handle? Mana ada, alhamdulillah. Kita masih ada orang boleh handle. Paling-paling uh. paling-paling apa? Paling-paling uh, pun ada orang yang seperti Dr. Zakir Naik. Buat banyak cabaran dakwah, cabaran debat yang dia dah buat. Dekat Malaysia ni. Ada orang sebut. Tak nak. Kenapa? Why? Bukan dia maki orang. Bukan dia maksudlah. Ha? Uh. Tapi private ni pun dia tak nak buat. Tak nak buka terbuka tak apa. Private pun tak nak. Kan? Yeah. That means what are you hiding?